Baik fokus dari Sabah petang ini. Perkembangan banjir di Beaufort dan kerajaan sumbang enjin sangkut buat kepada PDRM. Perinciannya langsung bersama Redwin Robin di Kota Kinabalu. Redwin, silakan. Baik Azam, kita mulakan dengan perkembangan banjir di Sabah. Jumlah penduduk terjejas banjir kekal 43 orang daripada 14 keluarga dari Kampung Suasa Beaufort. Kesemua mereka dipindahkan ke Pusat Pemindahan Sementara PPS Datuk Muhammad Dun Banir. Menurut kenyataan jatuh kuasa pengurusan bencana negeri Sabah, setakat ini hanya sebuah kampung terlibat iaitu kampung suasa dan proses pemantauan di kawasan banjir masih giat dijalankan oleh agensi berkaitan. Sementara itu, kenyataan sama memaklumkan seramai 653 mangsa daripada 115 keluarga masih berada di tiga PPS daerah Tawau akibat kejadian kebakaran rumah atas air di kampung Kurnia Jaya Tawau pada 17 Mac lepas. Kerajaan Sabah hari ini menyumbangkan 30 enjin sangkut dan bot kepada Polis Diraja Malaysia PDRM bagi membantu memudahkan pasukan berkenaan menjalankan operasi ketika berlaku banjir di negeri ini. Buat bot berkenaan untuk kegunaan PDRM dalam operasi menyelamat dan menangani banjir terutama di 10 daerah di negeri ini yang dikenal pasti sering dilanda banjir. Kita berharap dengan sumbangan yang kecil seumpama ini dapat meringankan sedikit pasukan keselamatan kita iaitu pihak polis untuk bertugas dan juga memantau keadaan banjir di daerah-daerah jika sekiranya berlaku. Beliau berkata demikian kepada media selepas menyempurnakan majlis penyerahan bot berkenaan kepada peseruja polis Sabah Datu Idris Abdullah. Bot ni yang memenuhi kita punya keperluan ya. Dia boleh kepada apa ni? cetek dan mudah untuk diunggah eh, untuk dibawa dan sebagainya. Jadi dia amat membantulah eh, kita dalam usaha-usaha kita untuk membantu mangsa-mangsa banjir. Dalam majlis ini, Datu Haji Ji turut menyaksikan penyerahan sumbangan daripada SISB bernilai RM60,000 kepada waris anggota PDRM yang terkorban dan 12 anggota yang cedera semasa peristiwa pencerobohan Tanduo di Lahad Datu pada 2013 dan RM50,000 kepada tabung khas PDRM sempena sambutan hari polis ke-215. Replika cek disampaikan Ketua Pegawai Eksekutif SESB, Insinyur Muhammad Yaakob Jafar kepada Datuk Idris. Tujuan utama SESB adalah untuk kita menghargai sumbangan semua anggota kerja yang terkorban dan juga cedera seluruh masa-masa kejadian Tando. Dalam majlis ini, Datuk Haji Ji turut menyerahkan bendera negeri Sabah serta sumbangan kepada peserta Everest Expedition 2022 Journey to the Top by Sabahan, Adelina Lintangah. Hubungan bilateral Sabah dan negara China terus erat dengan kedua-dua negara saling membantu ketika menempuh cabaran COVID-19. Konsul Jeneral Republik China ke Kota Kinabalu Liang Chai Di yakin peralihan fasa endemik pada 1 April lebih ramai pelancong dari China akan datang ke Sabah bagi menikmati destinasi pelancongan yang indah dan menarik. 那么，在沙巴疫情加剧之后呢，我们总领馆也积极行动，组织了几批啊几家包机的物资、医疗物资啊，包括药品来支援沙巴。我们总领馆还组织协调了这个医疗队，啊，专门来沙巴。Beliau menyatakan demikian selepas kunjungan hormat terhadap Yang Dipertua negeri Tun Juhar Mahirudin di,、uh、Mah di Istana Sri Kinarbalu. Kunjungan bertujuan memaklumkan Tun Juhar mengenai Konsul Jeneral Republik China ke Kota Kinabalu yang baru, Huang Sifang, yang menggantikan Liang Chide, permula Mei depan. Sementara itu, kunjungan hormat duta Jepun ke Malaysia, Takahashi Katsuhiko, terhadap Tun Juhar, bagi mengukuhkan lagi hubungan dengan Malaysia sempena ulang tahun ke-40 Dasar Pandang Ketimur tahun ini. I express uh, our gratitude for taking care of. Uh, Japanese community here. Uh, they are enjoying safe life uh, with good business. So this is the thing I to say. Kementerian Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat melalui Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP mengambil beberapa pendekatan dalam menangani isu kenaikan harga ayam dan telur yang meningkat ketika ini. Menteri Dato' Shah Helmi Yahya berkata, antara pendekatan tersebut ialah mengeluarkan surat pemberitahuan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Langkah berkenaan berjaya menurunkan margin keuntungan melibatkan 82 peniaga ayam dan telur sejak September tahun lepas. Selain itu, KPDNHEP juga telah membuat penetapan harga dan pengurangan harga dengan mewartakan skim harga maksimum keluarga Malaysia SHMKM 2022. Bagi terus mengawal harga ayam dan telur ayam, KPDNHEP telah menetapkan penentuan harga maksimum ayam dan telur ayam sejak 5 Februari 2022 dan akan berlanjutan sehingga 5 Jun 2022. Beliau berkata demikian bagi menjawab soalan ADUN Sri Tanjung Justin Wong mengenai mekanisme yang diambil untuk menangani kenaikan harga ayam dan telur dalam persidangan Dewan Undangan Negeri Sabah ke-16 di Kota Kinabalu. Sementara itu Sabah menerima kuota 700 unit rumah program perumahan rakyat termiskin PPRT bagi program PPRT Bina Baharu serta kuota 2900 unit rumah bagi program rumah PPRT Baik Pulih tahun 2022. Bagi agihan rumah PPRT Bina Baharu atau uh, Baik Pulih pada tahun ini Kementerian akan meneliti kaedah agihan tersebut berdasarkan kepada keperluan untuk setiap dun atau daerah termasuklah daerah Kota Bulut. Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar Harun Durabi berkata demikian ketika menjawab soalan adun tempasuk Muhammad Arsad Bistari berkenaan status terkini rumah PPRT Negeri Sabah. Sabah mencatat prestasi sektor perkilangan memberangsangkan berdasarkan rekod Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, Maida, tahun lepas. Menurut Maida, terdapat 14 syarikat perkilangan diluluskan dengan nilai pelaburan berjumlah RM4.86 bilion. Daripada nilai pelaburan itu, sebanyak 90.1% merupakan pelaburan asing. Menurut Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pembangunan Perindustrian, Datuk Dr. Joakim Gunsalam, penyumbang utama kepada lonjakan nilai pelaburan asing adalah dari Korea Selatan dengan nilai 4.2 bilion ringgit yang juga nilai pelaburan asing terbesar diterima Sabah. Kementerian saya telah membentuk sebuah task force dihaskan untuk menyelaras pelaburan yang berimpak tinggi yang mana dianggotai oleh lebih 26 agensi kerajaan, negeri dan juga persekutuan. Task Force ini telah berjaya mempercepatkan proses kelulusan yang diperlukan dalam masa tujuh bulan sahaja. Datuk Juakin berkata demikian dalam sesi ucapan penggulungan kementeriannya dalam persidangan Dewan Undangan Negeri Sabah yang ke-16 di Kota Kinabalu. Pengorbanan dan karya kreatif seniman agung negara Tan Sri Piramli Sukar dicari ganti hingga ke hari ini. Karya kreatif beliau yang diterjemah dalam bidang lakonan dan nyanyian kini menjadi sumber inspirasi generasi muda yang mencuri bidang seni kreatif. Hari seniman ini adalah untuk um, memberi kesedaran dan bakat yang terpendam daripada um, mereka yang di dalam bidang industri kreatif ini supaya mereka rasa dihargai ya um, dari segi pengorbanan mereka jasa mereka Ketua Unit Kreatif Finas Cawangan Sabah Drusela Brigit Anak Rijeng ditemui media selepas program bual bicara kenangan lalu mengusik jiwa sempena Hari Seniman Negara peringkat Negeri Sabah 2022 Sementara itu Hari Seniman Negara memberi impak kepada penggiat industri seni kreatif. Saya percaya Hari Seniman ini impaknya memang amat diperlukan, terutama sekali untuk merangsang pejuang-pejuang seni yang muda sekarang ini, kerana mereka ini perlu bantuan untuk semangat mereka terus ke hadapan. Kegembiraan menjadi orang seni sebenarnya kalau kita tahu apa itu seni tapi kalau kita buat seni itu sebagai orang anak kadar mungkin di sebaliknya lah tapi saya memang beruntung menjadi penggiat seni di Sabah ini. Hari Seniman Negara disambut 22 Mac setiap tahun untuk memperingati seniman agung negara Tan Sri Piramli dan penggiat industri kreatif negara. Baik, sekian paparan berita dari negeri di bawah bayu bersama dengan saya, Red Robin. Teruskan kesetiaan anda bersama dengan berita wilayah. Dan untuk perkembangan seterusnya, kembali bersama dengan Azam di Angkasa Puri. Azam.